Kiss. Oh. Speak John. Seven space rooftop tingkat 6. Tingkat 7. Jambu sangat lah you ni. Geram. Hari ni first day. Jadi kita tengok macam-macam benda ada kat sini kan. Macam-macam benda ada. Macam lah makanan semua ada. Mantap. Tak boleh makan seorang. Kalau kau makan seorang. Makan je lah abang rojak abang. Abang tak boleh makan seorang-seorang. Memang makan je lah rojak. Dia memang hantu rojak Singapore. Tapi banyak. Mi, dia dah bagi hint dah tak boleh makan seorang-seorang. Tengok bagi dia. Berapa? Iman dia apa? Iman ni suka makan lojang ke? Nombor boleh ya? Boleh. Boleh apa? Sini banyak pusat. Pusat boleh belah. Pusat boleh belah. Pusat urut. Pusat urut. Pusat rekreasi. Pusat rekreasi. Pusat Johan. Pusat apa lagi? Pusat kautim ada. Pusat kautim. Pusat pemulihan. Pusat. If you don't wear crop top, don't come here. Berani nak datang. Kau salah masuk event ke, Mah? Ya, berani nak datang. Eh, bang, kau meniaga sini semua satu family turun tau. Satu family turun, nampak? Ipa pun turun. This don't belong here, this is crop top event. Eh, ni, dah lama datang nak makan. Eh, Nazar, ni crop top event lah, kau salah satu tempat ni. Ni nak angkat ikan ke?